Choy. Gumilitin! Choy, Choy. James Choy, Choy. James Choy! James Choy! Jim, show you. Yeah. Yeah, show you. Jim! Jim, show you. Give me a little. Jim! Bingi ako! Hati tayo, hati. Bingi, bingi. Bingi! Gelo! Chip shoy ah? Chip shoy? Hati tayo, hati! Hati tayo! Bigyan mo ako ulit. Pengi, pengi. Pengi.